gak sesuai normal. Tapi single mah? Ah, dini itu sih. Ah, aja nitro normal, dana bah single dong amanoi. Ya single? Yes. Ah? Nisa kapan? Ini buat saya ada ramung jok. Sila normal tangkar ayam na. Nak senang main nak. Makan ini nak mana gua lalu juga. Gua lalu jok. Aku mana nak mamu? Pasti ya bagua biar bu tengah. Bagua biar bu? Biar. Tapi biar mana jaga? Ramna Park ko dengan hati ana. Mending gak suka biar deh na. Ayah. Angat dia ni first time ni bag agak haya Ramna Park ko. Tak semang ini agak dek bagus mu mah? Ya. Hah? Ya. Dia bagus mu? Nai dia bagus mu? Anak ni bingung kan angat mak sini mak kerja tak apa? Hah? Jumpa kat lah. Ayah. Ni tu dia ni bingung ba? Ni ibu, aku sehari kan ni ribet ana, ya selfie picture puri nani, program nani. Semang ya nomor langkau mak siapa, mak siapa komen dek ya kan ibu, ya panti langkau anak sang mak siapa. Ni tu panti, nang single dong aringa hatok napa. Ya tadi dia jik tau aku sih. Masa single ma? Ah, dia tadi jik tau. Ah? Aja nitro normal, dan apa single dong amanoi? Ya, Panti ki single. Panti tua na, o single na. Ah? Yang gila lah. Single lang jeha? Na. Single. Single? Oh iya. Tapi jika pagara kalah dimu. Nama kau itu? Langsung single. Jana dorkan lagi. Angi audience tang komen dak na to. Ya single? Yes. Ha? Ni sakota na hasa kota. Ini double. Nina ksa ikang ko pare khadenga. Ini boya sila normal dengko, gasa sila normal. Antirang, maina mati apa ni? Jengke double asa. Jengke single dong jasa, jengke double sa. Ya, kating semua datang ba, YouTube ya. Thank you.